Assalamualaikum. Okey, ha, yang ni nak tutorial, bukan nak menjahit lah. Eh, nak tutorial ni nampak ni apa? Okey, tutorial ni apa? Kotak color kan. So selalu color-color anak kita, kita simpan di dalam kotak ni kan. Okey, tapi ha, selalu apa? Selalunya akan hilang. Tak tahu kat mana. Sipah-sipah. Kita yang akan penat lah kita. Jadi untuk mengelakkan tu, saya nak buat jadikan dia macam ni. Okey. Okey, tengok. Okey. So, macam mana nak buat? Okey, tutorial dia. So, you all perlukan note color. Lepas tu benang. So, benang tu saya pakai benang yang agak tebal sikit lah. Benang jeans eh. Benang jeans. Lepas tu, tali. Eh, tali apa-apa. Rebands ke pun boleh. Lepas tu cutter. And then knife ni. Okay, so tak, saya tak pakai gum eh. Glue sebab actually tadi mula nak buat pakai glue. Lepas tu glue tak ada. So kita fikir solusi yang lain. So dapat buat macam ni. So apa yang you all boleh buat. Okay, nampak tak ni? Saya dah iris dia. Jadikan dia longkang. Okay. Jadikan dia longkang. Nampak? Jadikan dia longkang. Okay. Okay, buat jadikan dia longkang. Nampak? So, you all hiriskan dia. Hiris kat sini. Buat dia. Okay, hiris. Jadikan dia longkang tau. Supaya bila jahit benang tu, dia tak terkeluar lah. So, jadikan dia pemegang untuk colours ni lah. Nama lagi ada letak, hilang tak tahulah. Erase buatkan longkang. Lepas kita akan jahit. Eh, jahit pula. Ikat. Ikat benang eh. Okay. Nampak? Okay, jadikan dia longkang. Kemudian kita ambil benang. Okay, benang. Saya ambil dua lembar. So benang ni benang jeans tau. Benang jeans dia memang tebal sikit lah. Kalau you pakai benang biasa tu, nanti putus pula kan. So saya ambil dua macam ni. So saya akan ikat. Ikat dekat longkang tu. Okey, buat dua kali ikat. Dua kali, tiga kali ke. Jadi dia kukuh lah, dia tak terbuka eh. Iya, okey. So dah ikatkan kepala dia. Okey. Lepas tu kat sini kita simpulkan. Jadikan dia lubang. Nak masukkan tali lagi satu. Kalau rasa nak pakai tali ni macam ni pun boleh juga. Tapi saya nak pakai tali lain. So dah tu, matikan dia. Okay, so dia jadi lubang macam ni kan. Okay. So kita masukkan tali. Okay, tali tu bagi ukuran yang sama lah setiap pensel tu. Masukkan kat tadi. Okey. Mana lagi satu? So baru buat tiga. So ulang-ulang sampai lah pens apa colors tu habis. Ya. Satu. Okey, bila dah dapatkan contoh berapa 12 ke 24 batang ke? Kumpulkan macam ni. Ha, ni nanti dah banyak kan. Nanti you all
cakap lagi sekali ha, macam tu. So anak-anak tak hilangkan, kita pun sedang okay, ha, dia nak tulis nanti dia ambil lah WhatsApp color. Okay, so besok dia dah mula sekolah after PKP. So tak tahulah macam mana, harap semua okay ikut SOP kan. Okay, korang cuba tau. Bye. Okay, so the colors is yours. Nah, you masukkan dalam ni. Ambil satu macam ni. No, like this. Like this, like this. You take this one, you put it macam ni. Come. Ni, masukkan macam ni. Tengok. Oh, yeah. Okay. Cepat buat. Ni semua Rifki punya. Besok Rifki kena bawa. Betul. Okay, ambil ni satu. Okay, masukkan dalam tu. Macam ni. Ni pegang macam ni. So you cannot dah pakai-pakai ni semua tak hilang lagi. Tak boleh hilang eh. Faham tak? Cepatlah. Simpan ni. Masukkan. Kena bangun pagi-pagi. Okay. Ibu cakap betul. Kali ni betul. Ibu tak tipu. Tengoklah budak ni. Habis sekolah. Oh. Muka budak ni. Ha. Budak kecil. Hey. Ibu? Yes. Kena sekolah kat besok. Tu apa? Ni don't throw away. Huh? Tu don't throw away. Ha, don't jangan hilang don't. Ya apa? Jangan hilangkan ni ah. Itulah. Itu throw away rubbish. Oh, selalu hilang yang kita throw rubbish. Maaf, habis throw rubbish. Merah. No, belum siap lagi dia nak pakai. Kenapa tak hilang? Hair. Kan kasi tercabut, ibu nak ikat. After this boleh lah. No dress in a row. Dia lupa apa? Don't throw away. Don't throw away. Okay, please. Don't fishing. Don't fishing. Don't fishing. Yang cookie. Cannot fishing here. Ibu yang cookie. Ha? Yang cookie. There's no fishing here. No fishing. Okay, tunjuk dekat kamera sana. No fishing. Everybody, no fishing. Okay, no fishing. And then? What? Telephone. No handphone at Petronas. At Petronas? Tak boleh ada pakai handphone bila dekat PlayStation. The clock. Ha? Ibu? Yes. The clock. Clock. Clock what? The TV in the clock. Nah, buat cepat sekali tengok. Okay. Ibu dan ini. Nak ni? Nak nanti ikat dulu, ikat. Kalau tak ikat, hilang. You know lah. Nah. Janganlah itu buat-buat macam tu dia. Siap. Okay, yang ni. Okay, apa tu? Petronas. Petronas Station. Oh. Kejap, belum. Nanti. Kejap. Pakai
pencil dulu, pencil. Mungkin nak buat color. Ha? No, you pakai pencil first. Nak red light. Nak buat red light. Then this one atas ni ibu nak ambil lighter, ibu nak bakar. Tidak. Bakar. Mungkin ambil pinjam boro daddy. Pinjam lighter daddy. Tidak. Oh tu bakar je. Atas. Nak nanti dia berbulu-bulu. Okay, now you, you can look at that one. Pencil. It's not a rainbow petronas. Ibu. Okay, Ibu. Okay, now, cuba Iki buat. Iki buat lukis pakai ni. Boleh tak? Boleh. Nama red light. Red light. Haa, buat red light. Okay, cuba lukis. Lukis kat sini. Kan senang tu. Okay. Red. Nak buat traffic light. Yellow. Yellow. This one lah. Yes. This one kan this one. The green color tu. Arrow. Mana ada? Oh, arrow like this. Okay. And then you kena colors lah, colors. Baru nampak. Okay, colors, colors. Yellow, yellow. And then why this? Traffic light. Yeah. Okay. Traffic light. Bu? Okay, sekarang nak buat apa nak? Ni oribo. Oh, tampak kat situ pula. Okay, lukis apa pula? Okay. Okay, nak lukis apa? Ni. Paper pun dah habis. Yeah. Okay, now you lukis. Lukis cat Tom. Cat Tom? Ni? Lukis Tom pet. Apa tu? Ada orang tepung. Biarlah dia. Okay, bye. Nanti you all buat lagi. Okay, okay. So. Nak telefon. Okay, dapat macam ni. Oh, nak telefon.